Pertamanya, isteri saya minta cerai. Saya tak ada sebab nak cerai dia. Jadi itulah ia puncanya. Dan kita akan biarkan mahkamah tentukan. Okey? Sebagai suami, saya dah penuh tanggungjawab saya. Sebab saya tak nampak sebab kenapa saya nak cerai. Okey, terima kasih. Masih duduk serumah lagi? Tadi dengar lagi, okey? Berapa lama dah doktor dengan isteri melangsungkan perkahwinan? 30 tahun. Okey, terima kasih ya. Hari ini adalah untuk pihak-pihak mendengar laporan jawatankuasa pertama yang telah dihadiri oleh pihak-pihak di Jabatan Agama pada minggu lepas. Dan hasil daripada laporan itu, mahkamah mendapati bahawa mahkamah mempersepsi pihak-pihak telah berlaku syukok. Syukok ini maknanya perbalahan yang berpanjangan dalam rumah tangga. Dan perkara itu juga diakui oleh pihak-pihak sewaktu menjawab soalan-soalan mahkamah sebentar tadi.